Salam sejahtera dan salam hormat bersama dengan saya Mada Suji untuk Utama TVS. Kita ikuti paparan utama malam ini. Perkhidmatan awam di Sarawak semakin aktif melaksanakan transformasi pendigitalan ke arah pentadbiran kerajaan bertaraf global. Perbadanan Perhutanan Sarawak mengambil langkah untuk beralih ke arah pendigitalan sepenuhnya Statistik remaja hamil menunjukkan tren menurun hampir di kesemua daerah di Sarawak. Isu penyalahgunaan dadah dalam kalangan masyarakat dilihat masih membimbangkan dan perlu sentiasa diawasi. Mendiang Tan Sri James Jemut Masing terus dikenang dalam doa orang ramai. kediaman mendiang Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jumumah Singh di Jalan Ong Tiang Sui Kuching terus dikunjungi orang kenamaan, ahli keluarga dan sahabat handai bagi memberikan penghormatan terakhir. Turut hadir Tuan Yang Terutama Yang Dipertuan Negeri Sarawak, Tun Sri Abdul Taib Mahmud dan isterinya Tuan Puan Ragat Kuri Taib. Antara pemimpin negeri yang hadir mengiringi ketibaan Tun Pehin Taib Mahmud termasuk Menteri Muda Belia dan Sukan, Datuk dan Lawan dan pemangku Presiden Parti Rakyat Sarawak PRS, Datuk Joseph Salanggandum. Mengenang mendiang, Tun Pehin Taib Mahmud berkata, James Jemut Masing seorang yang jujur dan banyak berkhidmat untuk rakyat di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Malah Tun Pein Taib Mahmud sempat berkongsi pengalaman saat pertama kali melamar mendiang untuk menjadi salah seorang menteri di bawah pentadbirannya suatu ketika dahulu. Sementara itu, menerusi satu hantaran di Instagram, Toh Puan Ragat Kurdi pula menyifatkan mendiang contoh terbaik pemimpin yang bekerja keras dan mencuba sedaya upaya untuk memberi khidmat bakti yang cemerlang kepada komunitinya. Setiap usaha agung Gabungan Parti Sarawak GPS Datuk Sri Alexander Nantalinggi masih meratapi pemegian timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemoma Singh Selepas memberi perhormatan terakhir kepada mendiang beliau sempat memberitahu jasa-jasa mendiang yang tidak terkira untuk penduduk di kawasan luar bandar Di mana mendiang uh, mewakili kawasan Baleh yang kampung saya pun di Baleh. Dan kami bersama dari Kapit dan de, dapat menyaksikan uh, um, atas usaha media selama ini Kapit jauh berubah daripada uh, masa. Beliau yang ditemui di kediaman mendiang di Jalan Dato' Ong Tiang Sui berkata, rakyat Sarawak dan seluruh negara berasa sedih akan kehilangan seorang tokoh pemimpin yang disegani. Secara peribadi, Nanta berkata, beliau amat merasai kehilangan seorang rakan yang dianggap sebagai mentor politik dan juga pemimpin yang berjuang untuk rakyat. Sementara itu, menurut Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri Hal Ewa Koprat dan Unit Komunikasi Awam Sarawak, Dato' Abdullah Saidul yang merupakan kehilangan besar buat Sarawak, dirinya menghargai setiap detik dan peluang yang ada untuk menimba ilmu dan pengalaman bersama Mendiang. Tambah, Abdullah Mendiang merupakan seorang pemimpin yang veteran yang tidak lokek ilmu, malah sering memberikan pesanan setanah sihat. Dan antara yang paling saya ingat ialah ketika beliau membuat satu statement yang saya, sampai sekarang saya ingat ialah Bila dia kata, Abdullah, it's okay to be racial uh, It's okay to be fighting for your, uh, berjuang untuk kebajikan dan masa depan kaum kamu sendiri But never, or ever, never ever cross the line Uh, pasal racism res atau bigotry. Bermaksud dia kata it's okay kamu berjuang tentang uh, kebajikan dan masa depan kaum kamu sendiri. Tapi jangan sesekali, terutama sekali di uh, bumi Sarawak ini kita melampaui batas uh, politik sehingga uh, dalam isu perkauman ataupun uh, isu kebencian yang uh, semata-mata untuk meraih uh, populariti politik. Saya... Ketua Wanita Parti Rakyat Sarawak PRS, Datuk Seri Doris Sofia Brody, menyifatkan Tan Sri Datuk Amar Dr. James Jemur Masing, seorang rakan perjuangan yang hebat dalam arena politik. Menurutnya, Mendiang telah menjadi pemimpin dan mentor yang sentiasa mengingatkan anak buahnya agar mengutamakan parti dan rakyat terutama di kawasan pendalaman. But he is always there, Lalu telling us, telling me, though, whatever it is, you know, we have to move on. Whatever that we do for this party, for these people out there, we must always think of those in the up to the rural populace. And he said, whatever that we do, we have to bring about development, we have to bring about progression to make sure that those who lives in the rural are able to be. Uh, brought to the mainstream of development. Mengenang kembali detik bersama mendiang, Doris berkata sebagai ketua wanita PRS, beliau berasa sangat kehilangan memandangkan telah mengenal James Jemut Masing sejak tahun 1995. Malah mengulas kata-kata terakhir mendiang, Doris berkata James Jemut Masing sering mengingatkannya untuk menepis segala kritikan sekiranya ingin maju ke hadapan. Tambah Doris lagi, mendiang seorang yang rendah diri, senang didekati dan berpandangan jauh sepanjang hidupnya. Pemegian Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato' Ahmad Dr. James Jemomah masih lagi dirasai seluruh rakyat Sarawak malah di kalangan rakan pemimpinnya di negeri ini. Bagi Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, beliau menyifatkan mendiang Tan Sri James Jemoma Masing sebagai seorang yang tegas dan tidak mudah tergugat. Mendiang kata Karim jarang sekali dilihat menggunakan kekerasan, malah tutur bicaranya juga lembut bersahaja. Jelas beliau yang juga naik Presiden Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu (PBB) mendiang akan dirindui lebih-lebih lagi kehadirannya dalam barisan kabinet. Mahu memperjuangkan sesuatu, he will go all out. Yes, very soft spoken. Beliau dia jarang sekali, tidak pernah saya melihat uh, mendiang uh, berucap ataupun berbicara dalam dalam uh, dalam tone yang keras, dalam tone yang tinggi tidak pernah. He is very soft spoken dalam cara dia uh, menzahirkan apa-apa pandangan dan sebagainya. That's why kita akan merindui beliau dalam uh, kabinet. dan uh, we have lost a very good Sarawakian. Uh, we have lost in the Iban community, the Dayak community has called a very good leader. Dalam pada itu, beliau percaya setiap barisan majlis tertinggi Parti Rakyat Sarawak PRS akan dapat mengenal pasti seseorang yang sesuai untuk menggalas jawatan presiden parti tersebut. Katanya yang patah tumbuh, yang hilang berganti. Perjuangan mendiang Tan Sri James Jemuk Masing mesti diteruskan dan memastikan kawasan Dewan Undangan Negeri Baleh tetap menjadi kubu kuat GPS. Kita tahu kawasan tersebut adalah A very strong stronghold of GPS, that is one of the very strong stronghold of PRS tidak dapat digugat dan kita mahu melihat tempat itu masih lagi menjadi kubu kuat PRS dan GPS lah pada masa ini. Katanya, Pribadi Mendiang harus dijadikan contoh kepada sesiapa sahaja yang bakal menjadi presiden dan menganggotai parti itu di masa akan datang. Sementara itu, bagi ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pakan Tan Sri William Mawan Ikum, beliau menyifatkan mendiang seorang pemimpin yang sentiasa mempertahankan komuniti Dayak agar tidak ketinggalan dalam arus pemodenan. The late Tan Sri Dr. James Masing is an admirable Iban leader who doesn't mince his words. He always stand up to any ridicule or any condescending comments regarding the Diet culture, the identity or dignity. For that we in Sarawak Diet National Union salute him as a leader. For what he stands for ran parallel to that of the Sarawak Diet National Union. His untimely demise really constituted a great loss to the dia community everywhere. Mawan yang juga ahli Majlis Tertinggi Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB juga berkata perjuangan masing dalam hal ehwal Dayak selari dengan Kesatuan Kebangsaan Dayak Sarawak. Malah jelas Mawan, pemergian masing merupakan kehilangan besar kepada seluruh masyarakat Dayak. Beliau seorang yang peramah dan selalu bertanyakan kabar serta permasalahan masyarakat Dayak setiap kali mengadakan lawatan di Johor. Itulah dia mendiang Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemoma Masing telah memberi sumbangan besar dalam membantu rakyat Sarawak di negeri berkenaan. Menurut pengerusi Persatuan Raban Anak Sarawak Negeri Johor, Sangkan Jitom, pemergian mendiang Tan Sri James Jemuk Masing sukar diterima. Jelasnya, Sarawak telah kehilangan seorang pemimpin penuh adab serta budi pekerti yang baik. Sebagai pengurusi apa pengurusi perabahan anak Sarawak di Johor itu, berasal itu kenyit, berasal itu sinu hati. Lepas, Dato' Kansri Amal Dr. Jemut Masih untuk Sikok Menteri di mana, Datuk Menteri selalu nulung bila bisi penusah. Ia pun ti datai ke Johor, ia bisi nanya kabar berita, ngagai ku lalu nanya berita orang Sarawak ke bisi di negeri Johor tu. Bagi pengerusi kelab anak-anak Melanau Sarawak Johor, Rimawati Hamzi pula, Beliau menyifatkan pemergian mendiang merupakan satu kehilangan bukan hanya sebagai seorang pemimpin, malah sebagai seorang jiran. Saya rasa percaya lah yang meninggal dalam masa yang terdekat. Ya, segala jasa mendiang, segala bakti dia di Sarawak, Sinun walaupun kami di Johor, segala mun yang datang Johor pun dia akan bertanyakan khabar warga, warga Sarawak yang ada di Johor, segala aktiviti nak dipolahnya situ semua adalah lah kenangan dengannya ya banyak jual lah. And then masa kecil-kecil pun kami pun kenal jual lah sebagai jiran kepada atuk saya dulu semasa di Sibu. Ha, jangan tak sangka lah satu kehilangan yang besar. Mewakili Persatuan Dayak Muslim Johor, Haji Jah Abdullah mendoakan agar keluarga mendiang sentiasa tabah dalam menghadapi dukaan ini. Ninga bida ya dah uh, nadai, sihi sino ati menda apa tu ninga ya dah nadai lapan ya mana go kami di to selalu nulung kami di to tenyak mah sino mah ati tak ada Arab. Bisa orang negeri ya di sana. Bakal ya nulung kami di sama tu. Sementara itu, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg dan rakan kabinet Kerajaan Sarawak akan memberi perhormatan terakhir kepada mendiang Tan Sri Dato' Amar Dr James Jumaasing di Bangunan Persatuan Gereja-gereja Sarawak di Jalan Stamping pada 3 November ini. Menurut Setiausaha Kerajaan Negeri Sarawak, Dato' Amar Jauh Samion, dalam satu kenyataan, Abang Johari akan disertai isteri beliau, Dato' Amar Jumaani Tun Tuan Kubojang, Menteri-menteri Kabinet, Speaker dan Timbalan Speaker Dewan Dewan Undang orang negeri, menteri-menteri muda serta pasangan masing-masing akan memberi penghormatan terakhir mereka mulai jam 8.30 hingga 9 pagi sebelum diikuti div-div kenamaan dan ketua-ketua jabatan sehingga jam 10.30 pagi. Perkhidmatan awam di Sarawak semakin aktif melaksanakan transformasi pendigitalan ke arah pentadbiran kerajaan bertaraf global. Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Openg dalam ucapan yang disampaikan Menteri Muda Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Datuk Len Talif Saleh berkata, objektif transformasi pendigitalan ini ialah mengubah cara kerajaan beroperasi bagi memperkukuhkan lagi sistem penyampaian untuk manfaat rakyat. To be a world class in our service, integrity and accountability is part and parcel of the delivery service and execution of duties. Our delivery system, if it is not to be a world class, cannot go without the element of transparency and good governance. Dalam konteks organisasi pula, budaya integriti yang tinggi kondusif bagi membuat keputusan lebih baik dalam kalangan pekerja untuk kepentingan jangka panjang organisasi. Ia akan mewujudkan persekitaran kepercayaan dalam kalangan pekerja, elemen sangat penting untuk kerja berpasukan, mengurangkan kesilapan berkos tinggi, perbalahan dan kelewatan. It would create an environment of trust among employees, which is vital for teamwork, minimizing costly mistakes, dispute, and delay. This makes good business sense, which is vital for organisation to thrive. Mengenai Hari Integriti Perbadanan Perhutanan Sarawak SFC 2021, Abang Johari memuji usaha SFC yang komited ke arah sebuah organisasi bebas rasuah bertaraf dunia. Selain berharap SFC akan terus memikul tanggungjawab untuk melaksanakan semua inisiatif dalam pelan anti rasuah organisasi dan memastikan organisasi mematuhi prosedur serta kerangka kerja integriti. Sementara itu, Perbadanan Perhutanan Sarawak mengambil langkah untuk beralih ke arah pendigitalan sepenuhnya. PASFC akan mewujudkan sistem pengurusan pangkalan data respositori sehenti untuk pemuliharaan biodiversiti, pengurusan kawasan terlindung sepenuhnya dan aktiviti penguatkuasaan di Sarawak. Ketua Pegawai Eksekutif SFC Zulkifli Muhammad Aton berkata ia juga termasuk sistem e-pelesenan untuk permohonan permit dan lesen serta pembaharuan. Currently we have our e-procurement and e-claim system and online platform developed by our own people for procurement and claim processes. And it is and, and as well as we have also a transparent platform such as our SFC website and social media to our tenders. Tambah Zulkifli lagi, penggunaan teknologi ICT mampu meningkatkan keberkesanan dan produktiviti organisasi serta meningkatkan ketelusan, profesionalisme dan kualiti perkhidmatan. Statistik remaja hamil menunjukkan tren menurun hampir di semua daerah di Sarawak, ekoran usaha kesedaran seperti program atau kempen yang dilakukan kerajaan. Menurut Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak, KWKPK Datuk Sri Fatimah Abdullah, sebanyak 1,269 kes kehamilan remaja direkodkan di Sarawak pada tahun 2021 iaitu menurun sebanyak 830 kes berbanding tahun 2020. Jelas Fatimah, terdapat 11 faktor utama yang menyumbang kepada berlakunya kes kehamilan remaja di negeri Sarawak. There is a small percentage akibat jenayah seksual seperti rogol, statutory rape, eh? datuk, eh? Um, apa nama uh, merogol uh, sumbang mahram ni so uh, uh, ada yang melibatkan uh, apa nama uh, pregnant ataupun mengandung hein? so uh, we categorize it as jenayah seksual. Tambahnya lagi ekoran pandemik COVID-19 pelaksanaan pelbagai program dan intervensi sosial bagi menangani isu kehamilan remaja di Sarawak yang melibatkan pertemuan secara fizikal dalam komuniti disasarkan telah ditangguhkan sepanjang 2020 dan 2021. Bagaimanapun program tersebut akan dipergiatkan lagi bagi tahun 2022 susulan keadaan pandemik di negara kita semakin terkawal. KWKPK turut bekerjasama dengan agensi terlibat untuk menambah bilangan baby hatch di seluruh Sarawak bagi mengurangkan kadar pembuangan bayi. Um, ideally, if we could have one on this side and one at the other side, yeah, selatan dan kucing utara, that would be good. Walaupun dari segi bilangan uh, buang bayi di uh, negeri Sarawak, yeah, kita lihat uh, tidak ramai. But um, each, see a uh, five there, each life, baby or each life is important to us. Itu sebabnya um, kita melihat baby hatch ini penting walaupun kes buang bayi di negeri Sarawak tidak besar. Katanya penyediaan fasiliti baby hatch bukanlah bertujuan untuk menggalakkan lagi kes kehamilan luar nikah tetapi sebaliknya untuk memberikan perlindungan kepada bayi dan menyelamatkan bayi daripada dibuang di tempat yang tidak sepatutnya. Seramai 60 penerima bantuan kebajikan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat di Sarawak yang meraihkan di Pavali telah menerima bantuan berupa wang tunai dan hamper sempena Majlis Sejambat Kasih di Pavali 2021 di Kuching pada Isnin. Majlis berkenaan telah disempurnakan Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak KWKPK, Datuk Seri Fatimah Abdullah. Menurut Fatimah bantuan tersebut adalah bagi membuktikan bahawa kaum minoriti di Sarawak tidak pernah dilupakan. Sarawak terus menjadi saya rasa menjadi sebuah negeri yang betul-betul melaksanakan dasar keterangkuman. Dan bila kita sebut keterangkuman kumpulan minoriti tidak akan dilupakan eh? tidak akan dilupakan dalam perancangan-perancangan dalam dasar yang kita uh, rancangkan dan juga dalam program serta aktiviti yang kita rancangkan Tambahnya lagi, ia adalah usaha bagi membantu meningkatkan kualiti hidup dalam kalangan keluarga yang kurang berkemampuan selain meringankan beban kewangan penerima. Bagi penerima yang tidak berpeluang hadir pada majlis tersebut, sumbangan berupa wang tunai akan dikreditkan ke akaun masing-masing. Isu penyalahgunaan dadah dalam kalangan masyarakat dilihat masih membimbangkan. Menurut Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, isu ini harus sentiasa diawasi. Jelas beliau yang juga pengerusi Persatuan Mencegah Dadah Malaysia Pemadam Sarawak Pelbagai inisiatif akan dilaksanakan dan diteruskan demi memastikan isu penyalahgunaan dadah ini dapat diselesaikan suatu hari nanti. Ya, dan saya tahu memang di seluruh negeri Sarawak kita mengaturkan program-program seperti ini supaya kawasan-kawasan baiknya dalam bandar ataupun dalam di kawasan luar bandar. Sarawak adalah antara yang paling bawah dari segi indeks. Tapi walau bagaimanapun macam api juga. Walaupun dia kecil, kita jangan biarkan jadi besar. Kita mesti sentiasa mengawasi. Karena masalah dadah ini adalah masalah yang kalau kita lihat secara mendalam. Dia boleh meruntuhkan individu, dia boleh meruntuhkan masyarakat, dia boleh meruntuhkan negeri dan juga negara kalau kita tidak jaga awasi dengan baik. Tambahnya terdapat program dan aktiviti yang dilaksanakan secara tahunan di peringkat akar umbi. Ia bertujuan untuk memberi pendedahan kepada ketua-ketua masyarakat untuk menangani isu ini. Kerajaan Sarawak mempunyai dasar yang jelas dalam merencanakan pelbagai pembangunan, khususnya kawasan pendalaman Sarawak, agar tidak ketinggalan dalam mengecapi kemajuan negeri. Ini jelas dapat dilihat apabila pelbagai inisiatif kerajaan yang telah dilaksanakan bagi penduduk luar bandar untuk terus menikmati limpahan pembangunan terutama dari segi infrastruktur. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Telang Usan Denis Ngau berkata pelbagai peruntukan telah diberikan bagi memenuhi keperluan rakyat di negeri ini termasuk di kawasan Baram. Di antaranya ialah peruntukan 750 juta daripada kerajaan negeri untuk dan melalui SDA. RTP lebih 30 juta. Solar SRS elektrik 24 jam percuma di setiap kampung di uh, di melainkan yang disambung dengan gerita seperti kerlaput, uh, kerbaya birlan, uh, long uh, apa itu sebagai begitu juga kampung-kampung di Apo dari Longkomang hingga Longpedian yang menggunakan uh, solar hybrid mereka juga ada biaya tetapi jauh lebih kecil cost itu daripada dulu kita menggunakan diesel generator. Jabatan Pengadaan Air juga melaksanakan sawas di beberapa rumah panjang. Selain itu, tambah beliau, beberapa projek penambahbaikan rumah miskin Sarawak turut dilaksanakan dan beberapa penambahbaikan untuk infrastruktur lain seperti gereja Long Laput yang telah menerima peruntukan sebanyak 120 juta ringgit. Beliau juga berterima kasih kepada Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg kerana meluluskan pembinaan pusat rekreasi bersepadu di pusat pertumbuhan luar bandar di Long Lama. Ujar Dennis, Kerajaan Sarawak turut komited memastikan kesejahteraan hidup rakyat di kawasan luar bandar terus terjamin apabila merangka projek air bersih menerusi program Great Bekalan Air Negeri. TVS membawakan kepada anda tayangan filem menarik bersempena Hari Di Pavali. Mereka dari darjat yang berbeza. Tidak semua dapat menerima hubungan mereka namun dapatkah cinta mengatasi segalanya. Bobby, Kamis 4 November, 8.45 malam seorang gadis pergi sejauh bandar paris untuk mencari kekasih berjaya kat dia menemui cinta ha romantic nonsense an evening in paris jumaat 5 november 8.45 malam jangan lupa bersama kami di pavali ini di tvs Saluran 122 Astro dan MyTV. Berita seterusnya. Hanya 14 kes positif COVID-19 baru yang dilaporkan di Sarawak pada Isnin mengalami jangkitan paru-paru dan memerlukan bantuan pernafasan. Menurut Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, 464 kes lagi adalah mereka yang tidak bergejala dan bergejala ringan menjadikan jumlah keseluruhan kes positif adalah 478 kes. Pertambahan kes ini menjadikan kumulatif kes positif di Sarawak kini sebanyak 241524 kes. Antara kawasan yang mencatatkan kes tertinggi adalah Miri dengan 131 kes, diikuti Kuching 129, Sibu 33 dan Bintulu 27. Selain itu, 20 kematian akibat COVID-19 direkodkan di Sarawak dari 30 September sehingga 30 Oktober, manakala jumlah kluster yang aktif adalah sebanyak 27. Pembangunan dua jenis vaksin COVID-19 yang menggunakan virus dilemahkan dan mRNA oleh Institut Penyelidikan Perubatan IMR adalah antara tiga projek awal untuk dilaksanakan di bawah pelan hala tujuh pembangunan vaksin negara PPVN. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, pembangunan vaksin berkenaan akan tertumpu kepada varian yang membimbangkan terdapat di negara ini dengan peruntukan disalurkan oleh kerajaan menerusi penyelidikan Kementerian Kesihatan dan Sukup Prihatin iaitu bantuan khas peruntukan penyelidikan COVID-19 yang berjumlah 3.5 juta ringgit. Menurut Ismail Sabri lagi, projek kedua adalah pembangunan vaksin kolera menerusi kerjasama antara University Science Malaysia USM dan University Institute Perubatan Sains dan Teknologi Asia dengan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi juga membiayai projek berkenaan menggunakan dana penyelidikan strategik berjumlah 10.5 juta ringgit. Dan ketiga, projek preclinical evaluation of a therapeutic cancer vaccine for the treatment of head and neck cancer oleh Cancer Research Malaysia ataupun CRM berjumlah 3 juta ringgit yang dibiayai oleh MOSTI. Bagaimanapun, memandangkan tiada kemudahan ujian klinikal iaitu first in human di Malaysia lagi pada ketika ini, maka CRM akan menjalankan ujian klinikal bermula Februari 2022 sehingga Mac 2023 di United Kingdom. Ismail Sabri berharap semua pihak yang terlibat akan melaksanakan strategi digariskan itu secara berperingkat dan menggunakan rangka kerja PPVN agar perancangan dapat dilaksanakan secara sistematik. Kesemua ini memerlukan kebersamaan keluarga Malaysia. Justru saya berharap semua pihak dapat mengemelingkan tenaga dalam usaha agar Malaysia mampu menjadi salah sebuah negara pengeluar vaksin utama dunia. Kerajaan belum mewujudkan dasar untuk memberikan suntikan vaksin virus papiloma manusia atau human papiloma virus HPV kepada remaja lelaki berusia 13 dan 14 tahun walaupun golongan itu turut berisiko menjadi pembawa virus berkenaan. Bagaimanapun, cadangan untuk memberikan vaksin bagi mencegah kanser cervix itu kepada remaja lelaki akan dipertimbangkan. Dan setakat ini, Dasar kita adalah untuk uh, perempuan saja uh, 13 atau 13 tahun ke atas. Jadi untuk uh, remaja lelaki belum ada. Kita belum uh, membuat uh, dasar untuk memberi vaksinasi kepada mereka. Dan uh, kalau diizinkan, mungkin dalam satu tahun depan kita akan juga melaksanakan uh, dasar yang seperti itu. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Permatang Pauh Nurul Izzah Anwar mengenai pemvaksinan HPV bagi remaja lelaki di Dewan Rakyat pada Isnin. Jelas beliau ketika ini KKM memberikan pelalian HPV secara percuma kepada semua remaja perempuan berusia 13 tahun di negara ini. Suntikan vaksin HPV bertujuan mengurangkan risiko mendapat kanser pangkal rahim kerana 99.9% kanser berkenaan berpunca daripada kuman HPV. Dalam pada itu, Aaron memberitahu kerajaan juga tidak akan mengubah prosedur operasi standard SOP kawalan COVID-19 khususnya membabitkan pilihan raya negeri PRN Melaka hanya kerana didesak pihak-pihak tertentu. Sehubungan itu, semua pihak termasuk ahli dan parti politik perlu akur dengan SOP ditetapkan bagi memastikan risiko penularan kes COVID-19 dapat dikawal. Uh, berkenaan dengan uh, SOP di Melaka, memang uh, uh, saya ingat SOP ini kita sudah ada dasar dan kita sudah ada strategi dan kita sudah ada uh, mempunyai SOP dan bagi bagi kementerian bagi kerjaan kita tidak boleh sewenang-wenangnya untuk uh, apabila SOP sudah ditetapkan dan disebabkan permintaan daripada golongan-golongan itu tentu kita dapat apa betul -apa untuk band kepada SOP itu itu tidak tidak bolehlah. Saya, saya memang tahu lebih dalam uh, uh, soalan-soalan yang, yang sebelum ini uh, mengapa ini tak boleh itu tak boleh. Kita sebagai kerjaan apabila sudah tetapkan dasar sudah sudah tepat kita tak boleh katakan in public. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Gopeng, Dr. Lee Bun Chai yang bertanyakan mengapa SOP diumumkan untuk PRN Melaka terlalu ketat sedangkan negeri itu sudah berada dalam fasa 4 pelan pemilihan negara. Sebelum ini, Kementerian Kesihatan menetapkan sebarang aktiviti, perhimpunan atau majlis sosial berkaitan PRN Melaka termasuk Majlis Pelancaran Jentera Pilihan Raya dilarang mulai 25 Oktober hingga 27 November ini. Harga silin kit ujian COVID-19 kendiri baharu perlu diteliti terlebih dahulu. Sebelum diumum ekoran terdapat peniaga yang mengimport kit berkenaan dari negara berbeza, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ewal Pengguna, Datuk Seri Alexander Nantalingi, berkata pihaknya akan mengambil kira semua aspek termasuk kepentingan pengguna dan peniaga. Setakat ini, kit ujian COVID-19 kendiri difahamkan diimport dari China dan Korea selain diperolehi dari pengeluaran tempatan. Kita akan terus uh, turunkan, ya, ke satu tahap nanti. Buat masa sekarang saya tak bolehlah, tak umum dulu, ya, sebab kita mesti apa kita pantau, teliti dengan apa secara uh, menyeluruh supaya kita adil kepada semua pihak pengguna juga peniaga, ya. Jadi kalau kita melihat uh, kita boleh uh, apa kata? Uh, tengoklah di mana paras kita boleh letak yang boleh apa kata memastikan pengguna boleh membeli dengan apa kata um, uh, mengikut uh, kehendak mereka dari segi jenama, dari segi kualiti mungkin. Alexander berkata sehingga 28 Oktober lalu sebanyak 2,570 premis perniagaan kategori pasar raya, rangkaian kedai serbaneka dan stesen minyak diberi kelulusan untuk menjual kit ujian kendiri jenis RTK antigen. Beliau berkata biarpun ketika ini ada premis runcit yang menawarkan harga kit berkenaan pada paras RM6.60, ia tidak bermakna harga siling yang akan ditentukan nanti serendah harga berkenaan. Selain memperluaskan lokasi penjualan kit ujian kendiri COVID-19, pihaknya juga menggalakkan peniaga menjualnya pada harga yang lebih kompetitif tanpa perlu merujuk kepada sebarang penentuan paras harga yang baharu. Kita mesti juga memberi peluang untuk pengguna buat pilihan. Kalau mereka buat pilihan sudah tentulah harga mungkin tak berapa sama. Jadi biarlah uh, beri peluang kepada kementerian uh, dengan yang sedia ada kita pegawai-pegawai yang -pegawai, uh, cukup berpengalaman dalam hal ini. Biarlah kami buat kajian, biarlah kami buat sesuatu yang uh, masa tiba masanya nanti yang akan menjadi sesuatu yang terbaik kepada semua pihak. Sekian saja untuk utama malam ini. Selepas ini anda akan bersama dengan Favorite James untuk segmen Jendela Global. Saya Mara Suji, salam hormat dan jumpa lagi. Silakan Favorite. Terima kasih Maria. Segmen ini kami akan bawakan kepada anda perkembangan luar negara. Saya Favorite James dan ini Jendela Global. Australia melonggarkan sekatan sempadan antarabangsanya bermula 1 November, pertama kali sejak pandemik COVID-19 melanda pada Mac 2020. Individu yang lengkap di vaksin dibenarkan mengembara sementara negara itu juga mula menerima pelancong dari luar negara. Berikutan daripada kelonggaran sekatan perjalanan di negara tersebut, Zaini Ahmad sempat meninjau keadaan norma baru di sana. Setelah 590 hari sempadan antarabangsa ditutup, tertutup, hari ini Australia membuka pintunya kepada ketibaan antarabangsa. Namun hanya rakyat dan penduduk tetap saja dibenarkan masuk setakat ini. Dan antara penerbangan pertama, United Airlines dari Los Angeles, manakala Singapore Airlines akan memulakan penerbangan pada 8 November ini, disusuli dengan Thai Airways International seminggu kemudian. Satu kebebasan yang telah lama dinantikan oleh rakyat Australia. Penduduk dua bandar terbesar di Australia, Sydney dan Melbourne, kini diberi kebebasan baru yang digelar Freedom 2.0. Tapi dengan beberapa syarat. Dan perkataan yang sering digunakan ialah kehidupan di bawah new normal. Jadi apakah maknanya kebiasaan baru ini? Jadi di bawah kehidupan new normal atau kebiasaan baru ini, topeng tidak perlu lagi dipakai jika berada di kawasan luar. Namun harus digunakan jika ingin masuk ke kawasan tertutup seperti cool supermarket ini. Apa yang penting ialah QR code harus di scan untuk contact tracing. Kedai runcit uh, kecil seperti kedai Indonesia Grand Laguna ini juga tidak memerlukan sijil bukti suntikan. If you want to go to grocery store, you just can uh, scan the QR code to check in in the location mm -hmm. and wear your mask. That's mm -hmm. it. Is it it's busy not, now? it wasn't too bad, but it's, it's getting busier nowadays mm -hmm. after the lockdown is. sepanjang perjalanan. Tinjauan saya kali ini ialah di pusat membeli belah Hawthorne antara kawasan paling eksklusif di Melbourne. Di mana juga terletak Swinburne University. Dan apa yang boleh dilihat ialah tidak seperti Amerika Syarikat di mana terdapat segolongan anti-vaksin yang mengganggu malahan mengancam mereka yang ingin memakai topi buka. Tapi di kawasan segini penduduknya sedia mematuhi undang-undang COVID-19. Dengan itu sekian laporan berita dari Australia, Sajani Ahmad, TVS, Oton, Melbourne. Ini pula perkembangan di Jepun. Gabungan parti pemerintah Jepun mengekalkan majoriti pada pilihan raya umum semalam dengan Perdana Menteri Fumio Kishida berikrar memberi tumpuan meningkatkan ekonomi negara itu sebagai kuasa ketiga terbesar dunia. Rata-rata pelabur di Tokyo gembira menerima berita kemenangan Parti Liberal Demokratik LDP yang menyaksikan Kishida dan rakan gabungan Parti Komito memenangi 293 daripada 465 kerusi di Dewan Rakyat. LDP menang pilihan layak meskipun jumlah kerusi yang dimenangi berukuran Tinjauan mendapati olah ramai percaya terhadap LDP yang memegang kuasa hampir berterusan sejak 1950-an. Kishida berhadap dapat mengembangkan pakej lansangan baharu menjelang akhir tahun ini untuk menatasi kesan COVID-19 terhadap ekonomi. LDP juga berikrar akan mengingatkan perbelanjaan pertahanan untuk mengatasi ancaman daripada China dan Korea Utara. Bagaimanapun Perdana Menteri Baharu itu perlu bersedia sepenuhnya untuk berhadapan kemungkinan gelombang ke-6 jangkitan virus sewalar musim sejuk ini. Menurut penggalan akhbar harian Asahi Shimbun, Kishida bertugas mahu melaksanakan idea dasar ekonominya. Penurunan bilangan kerusi RDP sudah dijangkakan selepas pendapurnya Yoshihide Suga meletak jawatan hanya setahun dalam jawatan itu. Ia susulan ketidakpuasan hati orang ramai terhadap tindak balas kerajaan berhubung urusan pandemik COVID-19. Media tempatan melaporkan kira-kira 56% pengundi keluar menunaikan tanggungjawab mereka. Ia merupakan kadar peratusan keluar mengundi yang rendah yang direkodkan negara itu sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Hazuki Ijima, TBS Tokyo. Sidang kemuncak G20 yang melaburkan tirainya pada Ahad meluluskan deklarasi mengesahkan peranan penting multilateralisme dan kerjasama antarabangsa dalam mengatasi cabaran global yang dicetuskan pandemik COVID-19. Antara yang ditekankan Sultan Brunei Sultan Hassanal Bolkiah ialah pemuliharaan dan pelindungan alam sekitar yang memerlukan kerjasama dan usaha secara global. Selanjutnya Paula Malay Ali ada butirannya. The G20 summit held last week focused on climate change and environment. The events were the coming together of world leaders in Rome, Italy, including His Majesty Sultan Haji Hasna Bolkiah, Sultan Anyan Liputur and Aruna Darussalam in tita delivered at the second session of the G20 summit as guest of the chair. His Majesty reiterated ASEAN's 2021 commitment to implementing the United Nations framework on climate change and the Paris Agreement. Developed nations were urged to assist in the support of adaptation and mitigation actions through finance, technology development, and transfer and capacity building. And the monarch also shed some light on the transition of ASEAN into a circular economy, welcoming the sharing of best practices. Also, stressed was the involvement of the youth in policymaking as the future leaders and inheritors of this planet. In conclusion, His Majesty also shared ASEAN's establishment in the strategic and holistic link to emergencies and disasters in a more prepared against future crises. At the end of the summit, leaders endorsed the G20 Rome Leaders Declaration and enjoyed a dinner as hosted by the President of the Republic of Italy, Sergio Mattarella. Paulomala Ali for TVS reporting from Jerusalem. Perkembangan di Indonesia, kerajaan Indonesia menurunkan harga ujian Polymerase Chain Reaction PCR kepada satu kadar harga yang lebih rendah berbanding sebelumnya bagi menggalakkan orang awam melakukan ujian tersebut sebelum musim perayaan Hari Natal dan Tahun Baru. Ia berikutan segelintir orang awam yang berpendapat harga ujian PCR sebelum ini lebih mahal dari harga tiket kapal terbang dan membebankan. Ridwan Siregar ada perinciannya. Aturan yang mulai resmi berlaku 27 Oktober 2021 ini menetapkan harga tertinggi tes PCR kini hanya Rp275.000 untuk Jawa Bali dan maksimal Rp300.000 untuk luar Bali dan Jawa. Tarif tes COVID-19 atau COVID-19 jenis rapid test PCR terbaru ini berlaku untuk masyarakat yang melakukan pemeriksaan secara mandiri atau atas permintaan sendiri di laboratorium maupun rumah sakit. Namun aturan ini tidak berlaku bagi rumah sakit yang penyelenggaraan tesnya mendapatkan bantuan atau yang ditunjuk oleh pemerintah sehingga tarif tes PCR-nya bisa lebih rendah daripada rumah sakit ataupun laboratorium mandiri. Tidak hanya itu, tes masa berlaku untuk PCR e, bagi calon penumpang pesawat juga lebih panjang menjadi 3 kali 24 jam dari sebelumnya hanya 2 kali 24 jam dengan hasil pemeriksaan tes PCR dikeluarkan maksimal 1 kali 24 jam dari saat tes dilakukan. Penurunan harga tes PCR ini dilakukan setelah melalui berbagai evaluasi terkait dengan komponen biaya, yakni jasa pelayanan atau sumber daya manusia, komponen regen, biaya administrasi, overhead, dan biaya lain yang disesuaikan dengan kondisi saat ini. Dalam keterangannya, Dirjen Pelayanan Kesehatan Kementerian Kesehatan Abdul Kadir meminta kepada dinas di provinsi dan kabupaten/kota untuk melakukan pembinaan dan pengawasan terhadap pemberlakuan pelaksanaan batas tarif tertinggi untuk pemeriksaan rapid test PCR. Jika masih ditemukan pihak yang tidak menerapkan tarif terbaru, maka ada sanksi yang dikenakan mulai dari penutupan layanan hingga pencabutan izin operasional. Dari pantauan pelaksanaan aturan ini, jumlah tempat seperti rumah sakit dan laboratorium sudah langsung melakukan penyesuaian tarif. Ridwan Siregar, TVS Jakarta. Baiklah, laporan itu tadi mengakhiri jendela global untuk malam ini. Saya Fabrik James, salam hormat dan selamat malam.